Alhamdulillah, jadi Mas telah menyerahkan 11 intubation box kepada Sarawak Government Hospital dan juga 100 face shields untuk kegunaan frontliners semasa mereka bertugas di Sarawak General Hospital. Dan juga Unimas menyerahkan hand sanitizer kepada mereka-mereka yang bertugas di Sarawak General Hospital. Saya Aida Aminah, wakil daripada Hospital Umum Sarawak, ingin mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih dan sangat berbesar hati kepada pihak Unimas, terutamanya daripada Fakulti Kejuruteraan, Fakulti Sains dan Teknologi atas sumbangan yang sangat besar untuk membekalkan 11 intubation box, hand sanitizers dan juga face shield sebanyak 100 keping. Terima kasih sekali lagi saya ingin ucapkanlah kepada semua pihak yang terlibat. Okay, selamat petang and thank you for this opportunity. Saya Dr. Kalai and ini adalah Matron Hanim. Kami adalah sebagai petugas kesihatan daripada Pejabat Kesihatan Bahagian Semarahan. We are in charge of this worldwide quarantine infra di sini where we actually menempatkan PUI dengan PUF. And disebabkan these activities that we are doing here, we require a lot of PPE. And thank you to Unimas for providing us with face shields, sampling box, as well as hand sanitizers, which we really in need, in dire need of it. Thank you so much. Saya selaku General Manager dari KPJ Kuching Specialist Hospital mewakili pihak doktors dan juga pihak pengurusan KPJ Kuching Specialist Hospital ingin mengucapkan terima kasih banyak-banyak kepada pihak Unimas kerana menyumbangkan 2 intubation box dan juga 50 face shield untuk frontliner kita yang bekerja bagi menghadapi krisis COVID-19 ini di Kuching. Sumbangan tu sangat-sangat tinggi maknanya pada kami kerana kalau buat masa ini PPE memang sangat susah untuk kita dapat, jadi kita cuba sedaya upaya kalau boleh buat sendiri ataupun kita dapatkan kontribusi daripada pihak-pihak yang berkenaan seperti Unimas.